Baik, taktik empat lelaki menjadi penjual buah dengan bergerak sekitar Lembah Kelang untuk memantau keadaan sebelum mencuri kenderaan terbongkar. Ketua Polis Daerah Serdang, ACPA An Balagan berkata keempat-empat suspek yang dikenali sebagai geng Harrier Putih dicekup menerusi dua serbuan Sabtu lepas. Modus operandi yang dijalankan ialah dengan mensasarkan pelbagai jenis kenderaan atas permintaan pembeli yang disyaki merupakan bengkel-bengkel yang membaiki kenderaan. Suspek akan memilih dan mencuri kenderaan yang diletakkan di luar kawasan perumahan, LRT dan MRT pada waktu siang hari. Kemudian, kedua-dua striker yang menaiki kenderaan jenis Harrier warna putih akan mencuri kenderaan yang telah disasarkan. Manakala seorang lagi suspek bertindak sebagai pemantau atau jaga air di kawasan tersebut bagi memastikan keadaan selamat. Menurut beliau, kesemua suspek berumur lingkungan 41 hingga 59 tahun itu mempunyai rekod jenayah lampau.